tiada neraka. Jatuh hukum semata pada diri kekotoran zahiriah. Kebinasaan anak cucu Adam, pecah maligai, tunduk iblis, setan kepada kekotoran, pembuka pintu neraka, hancurnya anak cucu Adam. Kezahiran diriku, kenyataan diri rahasia pada diri rahasia anak Adam. Rasul beraf'al, zahir di Muhammad, bersifat Adam, kezahiran diri rahasia. 7 masa waktu ku sampaikan hingga kembali ke diri asma, ke diri af'al, ke diri sifat, ke diri zat, menuju jalan kesucian. Kembali hakku kembali. Tidak berupa asma, tidak berdiri wujud, tidak bersifat akan aku, tiada nyata zatku, melainkan engkau Muhammad kenyataan diri rahasiaku. Penyimpan kewujudan Muhammad, penyata diri anak Adam, sempurna ihsan, sempurna insan, kenyataan diri rahasia Muhammad itu sendiri. Kembali asma, duduk dalam kesucian, 2 berbilang 1, bersama diri saudara ketika kezahiran. Zahir tiada, bersifat wujud semata, lahir rahasia dalam kesucian tubuh jasad jasmani anak cucu Adam. Pemanggil diriku tiada, bersifat Muhammad, nyata di diri kamu bila sudah saksi Ahmad minallah, Muhammad aminallah. Tiada rupa kejahiranku, tiada asma pemanggilku, gugur sifat rahasia, nyata zat pada kezahiran Muhammad. Tiada 2 insan yang sama, nyata berupa 1, wujud tak mengenal 2. Kejahiran kudrat, ilmu dipanggil, kenyataan kesucian, diri rahasia. Adam penamanya. Bujur Esa dipanggil kejahiran Muhammad, kemahasucian diri zat, kemahasucian zat diriku, tiada pemanggil asma diriku. Tersebut kau Muhammad, kesucian, kenyataan Muhammad bin Abdullah, nyata Muhammad bin Abdullah. Ketika kezahiran pembawa rahasia beserta zahir ke dunia, penyebut namaku Allah Rabbul Alamin. Kezahiran diriku, kejadian Adam, penyata tubuh jasad jasmani. Wahai insan yang sedia sentiasa suci, wahai diri sebenar-benar diri, wahai diri yang esa kepada diri rahasia yang suci, kembalilah engkau ke diri zat maha suci sebagaimana engkau zahir esa kepada diri zat yang maha suci kembali. Wahai murid, sesungguhnya engkau sudah pun disaksi oleh diri yang sentiasa esa, diri rahasia, nyata diri sebenar-benar diri kepadanya, dan sebagai saksi untuk diri kau menjadi saksi, yang kau saksi sudah pun disaksikan. Wahai murid sebenar-benar murid, wahai diri sebenar-benar diri, engkaulah murid yang sudah disaksi oleh diri yang sudah sentiasa disaksi. Wahai murid, muridku yang sejati, tiada hari tanpa penyucian diri. Wahai murid, kembalilah ke diri zat maha suci. Wahai murid, ingatlah akan persaksian diriku yang menyaksikan engkau sedia sentiasa suci. Barakallah.
Pada kedudukan zatul bukti, pemahaman saya itu zat semata-mata atau zat mutlak. Apakah itu juga yang dimaksudkan dengan sebut di kitab Al-Quran? Di Fusilat 54. Ala innahu bikulli syai'in muhit. Ketahuilah diri Tuhanmu meliputi segala sesuatu. Ini juga dipertegas di An-Nur 35. Allahu nurus samawati wal ardh. Begitu Guru. Baik, diri Tuhanmu itu, itulah yang esa kepada diri rahasia. Nah, jadi apabila diri rahasia meliputi diri zahir kamu, diri zat mahsuci ini ikut tak? Ya Guru. Nah, ini maksudnya. Sampai di sini ada pesannya. Yang An-Nur 35 itu samakah kedudukannya Guru? Allahu nurus samawati wal ardh. Ya begitu, kalau diisbatkan ke Tuhan mana boleh. Dia itu menciptakan cahaya, menzahirkan cahaya. Yang bercahaya itu bukan dia. Yang namanya cahaya itu dirinya. Yang bercahaya itu dirinya. Matahari itu kan nggak bercahaya. Matahari bukan cahaya. Cahaya bukan matahari. Cahaya itu matahari kan? Yang sampai ke kau, matahari ke cahaya. Nah, matahari itu esa kepada cahaya. Jadi apabila cahaya itu sampai sama kau, sampailah matahari itu ke kau. Paham dan? Sampai di sini paham? Alhamdulillah paham, tambah paham. Alhamdulillah, terima kasih banyak Guru-Guru. Saya Nur Nabiyuka. Apakah itu juga yang dipanggil cahaya di atas cahaya, Tuan Guru? Ya, betul. Cahaya di atas cahaya itu diri rahasia esa kepada diri zat maha suci. Dua yang tak berbeza, satu tak mengenal dua. Sampai di sini paham? Ya Tuan Guru, paham. Terima kasih Tuan Guru. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum ya Guru. Saya nak bertanya tentang waya talatab, tentang arti Quran. Ada ke arti Quran tu yang 6,666 ayat kat situ? Ya. Ada. Ya. Tidak. Berhimpunnya, tempat berhimpun itu dipanggil pusat tu. Hati tu dipanggil pusat berhimpunnya segala air dipanggil pusat tu. Jakarta pusat, wilayah persekutuan. Nah, itulah wilayah persekutuan tu, itulah waliyat talatab. Itulah. Itu dia dipanggil. Jadi, hati Al-Quran. Adakah diri yang sentiasa suci meliputi 6,666 ayat itu? Betul, sangat betul. Ya Allah, ya Tuan Guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Muridku minallah, aminullah akhirat. untuk melepaskan cengkraman istana syaitan tu, istana iblis tu. Dia tu membalut hati kamu. Istana syaitan tu, istana iblis tu, dia meliputi hati kamu. Jadi nak buka bongkahan tu, nak lepaskan cengkraman tu, diperlukan makanan yang semurni-murninya bersih. Paham tak orang? Jadi nanti kalau dia berlepas tu, nanti dia kalau dia keluar dia tu berlepas, itu sakit. Jadi jangan takut ya. Jangan kau minum ubat lah, minum painkiller tu jangan. Dia nanti beransur pulih. Di dada tu dia macam semput dia, macam semput. Tapi tak mudarat. Sebab dia nak berlepas tu. Yang disampaikan dengan kau tu semurni-murninya pemakanan. Air kelapa tu murni bersih. Secantik-cantiknya makanan, sebersih-bersihnya makanan. Kalau sayur, yang sebersih-bersihnya sayur, tauge, dia tak menyentuh tanah, sama dengan kelapa tu. Jadi dia satu tu, dia berkawan tu. Tauge,
Itu apa? Apabila kita beli dekat pasar, dekat market, dia bagi kloro, dia bagi ubat, dia bagi boleh jangan layu. Tahu tak layu? Itu kalau kau orang makan toge, ya, toge itu kan lembek kan? Ingatlah, semasa kau beli dekat market tu, dekat pasar, kau makan berak, itu togenya masih bagus lagi tu. Itu tandanya toge tu dibagi ubat. Dia tak hancur. Macam kangkung tu, kau berak tu keluar utuh lagi kangkung tu. Itu kangkung tu dibagi ubat tu. Itu makanya jangan makan kangkung yang kena ubat. Dia keras, dia tak hancur dalam perut kita. Sama dengan tauge yang dijual di pasar. Sebab bila dia layu, bila dia membusuk, dia orang rugi kan. Jadi dia letak ubat tu. Kadang dia bagi deterjen, dia bagi sabun, dia rendam dengan sabun. Esok nak dijual, dibasuh dia. Dia basuhnya tu pun dengan chemical juga. Untuk pengawet jenazah, untuk pengawet mayat, dipanggil formalin. Ya, itu pengawet jenazah, pengawet mayat. Ikan, udang, sotong, itu dia bagi formalin. Dia bagi pengawet mayat. Kalau kau makan, jadi robot lah. Seorang ayah dengan anak, macam mana lah tadi? Dia nak tu saja. Dia nak saja. Hati dah suka. Yang kita ni, itulah orang tua. Ya. Itulah seorang ayah. Hanya memberi, tak harap kembali. Bila dengan anak tu, bila kita tu dengan anak tu, ayah ni tak nak untung. Seburuk-buruk budak tu, bagus juga nampak. Sebodoh-bodohnya budak ni, cantik juga dipandang. Sebab kasih dan sayang. Itu. Tak mampu mulut ni berkata-kata. Tak mampu hati ni tak nak mengelak. Itulah seorang ayah. Maunya tu nak tu anak tu macam mana ya? Betapa senangnya melihat seorang anak yang mendapatkannya, dia suka saja, kita tu dah senang. Berebut-rebut dia ambil tu, aku nak 3, aku nak 5 tu. Jadi terasa dekat dia dengan seorang ayah tu kan. Ingat tak masa buat cetak hijab tu? Ingat tak? Berapa? Singgit dia kan. Begitulah caranya. Jadi itulah perbezaannya mendidik tu, ya, dengan cara membuka minda tu, ya, dengan macam mana ya? Engkau orang faham lah, yang faham tu faham lah. Aku nak you guna you punya akal tu. Cara kita mengajar tu, dia gunakan akal dia. Satu, dia bertanya, kita bagi jawapan yang setelah kita bagi jawapan tu, dengan terbukanya akal dia, terbukanya mindanya, terbukanya hatinya, jadi ada proses dengan dia, faham tak? Dengan cara itu dia mudah mengingatnya karena dia guna akalnya untuk dia mudah menerimanya macam tu. Membawa dia untuk membuka mindanya tu, mengajak dia berfikir. Itu. Kalau kita cakap 2 campur 3 sama dengan berapa? Ada yang 5, ada yang diam. Jadi kalau kita soal, kita juga membagi jawabannya. Itu bukan di universiti, bukan. Itu budak-budak darjah yang macam itu. Satu. Yang kedua, apabila dia bertanya, dia tak tahu apa yang dia tanyakan itu. Dengan kita bertanya balik dengan dia, dengan kita bagi lagi dia soalan. Ini dipanggil question. You have the question, and then I tell you the answer. Aku menanyakan kamu dan kamu boleh menjawabnya. Kau bertanya kepadaku, aku balik bertanya kepada kau.
Minggu yang lalu saya mengikuti apa yang guru sampaikan, yang masuk dalam jasad ini hanya sesuai arahan guru, mulut sama air apa. Tapi cuci beras pulut tuh tak boleh dengan air pipe ya, tak boleh dengan air keran. Mesti mau air kelapa juga. Iya, Sebab guru. mau yang semurni-murninya bersih. Ya, sudah seperti itu guru. Mana mau dimakan ini pada hari ketiga. Pada hari ketiga guru, ketika saya bangun itu, pas duduk itu terasa di dada kiri ini seperti kram lah gitu guru. Tapi tidak sedikit aja. Itu kan tadi sudah disampaikan. Ya. Untuk membuka bongkahan istana iblis itu, yang meliputi, yang mencengkram jantung kamu itu, yang mencengkram hati kamu itu diperlukan makanan yang murni, bersihnya itu yang murni, air yang murni. Itu tidak ada jalan lain, itu hanya air kelapa. Karena untuk mendapatkan air zam-zam sekarang ini banyak yang tipu. Susah kita nak dapatkan air zam-zam kalau bukan kita ambil sendiri di telaga, di sumur zam-zam itu. Amin. Ya guru. Cuma pada saat itu waktu duduk itu terus pindah ke kanan, baru hilang setelah itu ininya rasa kram itu guru. Terus normal lagi. Ya. Nanti buat lagi. Ya baik guru. Buat lagi terus ya. Buat lagi terus. Jangan pernah berhenti, istiqomah di situ. Sampai nanti dia mendenyut, ya, mendenyut itu jantung itu mendenyut dia. Itu sakit dia. Bukan main itu, sebab dia terlepas. Itu rasa sakit yang amat sangat ini. Sebab lepas dia, tahu lepas. Nah, kenapa aku ajarkan begini? Kenapa aku jelaskan begini? Ketahuilah, aku lebih dahulu melaksanakan. Setelah kau laksanakan ini, aku tahu langkah-langkah apa yang harus kubuat kepada kamu. Ketika aku menanamkan benih kesucian itu, ketika aku menanamkan benih daripada diri rahasia kamu itu, untuk aku tidak susah untuk mempertemukannya. Bagaikan kau ini nak datang ke aku mau mengambil air bersih, wadah yang kau bawa ini bersih ke tidak? Contoh makanan yang bersih kalau takkan di mangkuk yang kotor, apa jadinya makanannya? Itu dia yang kau nak ambil ini, rahasia ilmu kesucian diri. Rahasia risalah, rahasia ilmu kesucian yang nak kau ambil. Ingat, diri zat yang maha suci menzahirkan ilmu yang Nah, yang mau kau ambil itu kan, kan udah paham nih. Kau mesti bawa wadah yang macam mana? Letaknya ilmu itu di dada kau itu. Ketika dada kau itu sudah meliputi diri zat yang maha suci itu kepada diri rahasia, yang diri rahasia ini meliputi dada kau itu, meliputi jantung hati kau. Diri zat maha suci ini kan esa kepada diri rahasia. Inilah yang dikatakan baitullah, inilah yang dikatakan kalbu mukminun baitullah. Sampai di sini paham kau? Nah, yang banyak sekarang ini dia terus mengatakan hati manusia itu rumah syirik lah jadinya. Ini orang tidak bertarekat kepada Rasulullah. Tarekatnya bukan tarekat Rasulullah. Karena apa? Masih membawa ke ini dia. Nah, itu makanya sanad ini syariat Rasulullah, wa tarekat Rasulullah, wal hakikat Rasulullah. Ketika masuk bab ma'rifat itu tidak boleh ma'rifat kepada Rasulullah, salah itu. Naik lagi kalamul, naikkan lagi syahadatul matlamat ghaibul. Nah, ketika innalillah itu maka tiada lagi yang bernama Allah. Example, baju kau itu bila sudah kau pakai, ada tak lagi baju kau itu? Ada lagi tak baju kau? Masih kau tengok lagi kah baju kau itu?
Masih kau sebut-sebut tak baju kau? Begitulah aku menjelaskan kepada kau itu. Ini tidak kau dapat, kaedah-kaedah begini tidak kau dapat dengan yang lain. Kau carilah. Ketika ya, sudah berserta, maka tiadalah asma, tiadalah af'al, tiadalah sifat, tiadalah zat. Ini kau dikatakan bukan lagi berkedudukan makhluk. Assalamualaikum ya Tuan Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam muridku minallah. Aminullah akhara. Kalau saya silap mohon diluruskan Guru. Silakan. Rabbul Izzati masih tak bernama di waktu itu. Dalam proses la ta'yin kita jadikan bukan di waktu itu. Bukan tak bernama di waktu itu. Selama-lamanya. Selama-lamanya. Tidak akan pernah bernama dia. Rabbul Izzati ya. Ditajalikan Rabbul Alamin proses la ta'yin. Oh tidak. Ke Rabbul Alamin dia bukan tajalli itu. Rabbul Izzati tidak mentajalikan Rabbul Alamin. Itu kan Tuhan juga. Esa kata Rabbul Alamin. Mana ada Tuhan bikin Tuhan? Tuhan tak bikin Tuhan dah. Okey, terus? Yang dikatakan proses la ta'yin kan. Pas di sinilah. La ta'yin bukan proses. La ta'yin itu kedudukan, hal keadaan. Keadaannya. Ya. Semasa Rabbul Alamin lah bermula penciptaan sekalian alam. Ciptaan yang pertama itulah Nur Muhammad yang dipanggil Nur Nabi juga itu ya. Dan Rabbul Izzati kedudukannya la asma, la af'al, la zat, la sifat. La asma, la af'al, la zat, la sifat. La asma, la asma, la af'al, la af'al, la sifat, la sifat, la zat. La zat, bukan lazat. La zat. Ya. Jadi ketika inilah mengingati aku syirik, tidak mengingat aku kafir. Jadi soalan saya ni, bagaimanakah kedudukan hal keadaan ini, Tuan Guru? Mohon penjelaskanlah. Baik. Menyembah aku, jangan tersembah selain aku. Menyembah aku, jangan menyembah yang bukan aku. Menyembah aku itu ketika menyembah Muhammad itu. Ketika Muhammad menyembah, tersembahlah aku. Ada soalan di sini? Kalau tak paham tanya. Kalau tak tanya, aku yang tanya. Nah, ini jalan licin nih. Yang menyembah aku, Muhammad menyembah Muhammad, menyembah kesembahan aku. Mana Muhammad yang menyembah aku tu, bukan kita yang menyembah aku. Itu tu Tuan Guru. Bukan kita menyembah Muhammad. Jadi Muhammad yang menyembah. Nah, iya. Tengok. Hati-hati tadi tu. Menyembah Muhammad itu tersembah aku. Siapa yang disembah? Muhammad yang menyembah. Yes, good. Alright. Nice. Jadi itu yang dikatakan kalau mengingati aku syirik, tidak mengingati aku tu kafir. Itu yang dimasukkan Tuan Guru. Kenapa perginya lagi mengingat? Tadi kata menyembah. Ini. Nanti aku suruh makan kelapa lagi. Hal keadaan. Laisa kamitslihi syai'un. Hal keadaan. Laisa kamitslihi syai'un itu. Ya. Sebut. Panggil Rabbul Izzati. Tidak ada asma'nya. Maksud tidak ada asma'nya ini. Tiada namanya. Dia tiada namanya. Tiada yang membaginya nama. Tiada yang menyebutnya nama. Tiada
perbuatannya. Panggil perbuatan ini rujuk makhluk. Perbuatan mesti pergi makhluk tuh. Penamaan. Jangan penamaan itu pergi ke Tuhan, tidak boleh. Sebut nama mesti makhluk, paham ini? Sebut sifat ini perginya ke makhluk. Jangan kau isbat sifat, jangan kau isbat afal, jangan kau isbat asma ke Tuhan. Jelas kau ini? Jelas ini? Jangan sekali-sekali ada dalam pikiran kau. Hilangkan itu. Apabila kau tidak mau ya baik. Tiada zat, tiada berzat, tidak mengandung zat. Karena menciptakan, karena ianya menciptakan, ya maka dia tiada sama, tiada serupa, ya tiada setara dengan zat yang diciptakannya. Paham ini? Adapun perkataan zat ini untuk mengambil paham keadaan zati, akan tetapi bukanlah dirinya, bukan menyebutkan diri pribadinya Tuhan itu. Paham kau ini? Sebut zat itu mengetahui, memahami, bukan Tuhan itu adalah zat. Kan Tuhan itu dipanggil zat. Dan zat itu sendiri bukanlah Tuhan, dan bukanlah isbat ke Tuhan, dan bukanlah menunjuk pada Tuhan. Paham kau ini? Di mana yang kau nak tanyakan? Hal di sini dulu. Hal di sini dulu di mana kau yang tak paham? Jadi di manakah sempadannya Tuan Guru? Sempadan kemana nih? Sempadan mana ini yang ditanyakan nih? Rabbul Izzati. Di mana pula ada sempadan di sini? Ini yang dijelaskan hal keadaan laisa kamislihi syai'un. Kenapa begini kesempatan? Tidak ada di sini. Tidak ada di sini duanya. Inilah yang dipanggil la ta'yin. Keadaan ini, semasa ini, ketika ini yang disebut, yang dipanggil, yang dinamakan la ta'yin. Paham? La ta'yin itu bermakna esa, Guru. Mengapa pula esa? Belum ada duanya, belum ada nur, belum ada cahaya, belum ada. Tadi kan sudah dikatakan la af'al, perbuatannya belum ada, kudratnya belum zahir. Kenapa dipanggil esa? Nah, ketika inilah, ya, ketika kedudukan inilah yang disebut zatul muhti. Ya Allah, ya zatul muhti. Ya Allah, ya zatul haq. Ya Allah, ya zatul muhti. Ya Allah, ya zatul muhti. Ya Allah, ya zatul haq. Ini dia. Kalau aku sendiri itu sudah dua tuh. Aku satu, sendiri satu. Udah dua. Ketika kuatnya rasa nak diketahui, ya, ketika rasa nak diketahui, itulah ketika nak diketahui, nak dikenali, maka ada Rabbul Alamin, penzahiran dirinya itu. Ketika itulah boleh disebut. Sesudah adanya Rabbul Alamin, maka bunyi Allah. Zahirlah diri rahasia Muhammad, maka berbunyilah Allahu Akbar. Itu belum kejadian Adam lagi tuh. Adam sebut Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kata Adam tuh, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Dirinya pula menjawab
Ar-Rahmanur Rahim. Dijawab diri rahasia. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu Adam. Ihdinas siratal mustaqim. Itu diri rahasia. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Itu Adam. Ghairil kenapa pergi ke situ? Banyak sangat. Itulah dah lebih itu habislah ilmunya. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Dahi kepala yang kiri atau otak kiri, ya, terus ke belakang hijr Ismail, rukun Yamani, bermuara di Mu'tazam. Alhamdulillahirabbil alamin. Dahi sampai ke kerongkongan, disinilah kedudukan makam nafas. Ar-Rahman Ar-Rahim, dada kanan hingga bermuara di dada kiri. Maka bernafaslah kamu sampai ke dada kamu, hiduplah jasad Adam ini. Maliki yaumiddin, kerongkongan halkun sampai ke pusat, inilah kedudukan wal yatalatab, maka menyebut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Sampai di sini paham? Iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Pangkal lengan sampai ke ujung jari telunjuk. Next question. Alamak, guru macam itu sangat. Kau orang ni datang ngantuk-ngantuk lah. Hitri dah dua suku lagi. Habis kamu. Sikit lagi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Pangkal lengan kiri sampai ke ujung telunjuk jari telunjuk kiri. Ghairil maghdubi 'alaihim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sulbi sampai ke pusat. Boleh mati ke macam ni? Itu. Ya, ada ke sembahyang mati pula tengah-tengah sedap-sedap sembahyang kena cabut nyawa. Labu. Itu makanya bab kesucian ni tak pernah mati. Tapi kau orang ni belum percaya lagi dengan bab kesucian ni. Mudah-mudahan berproses lah ya.